Hai korang, so lama dah I tak buat shawl tutorial. Hari ni I nak buat shawl tutorial. Cara I pakai in less than 5 minutes. So first thing first, kita akan ambil this shawl. This is a very white shawl. So kita tengok macam mana I mengenakan shawl yang lebar. Setengah orang bila dia pakai shawl terlampau lebar, dia pun tak tahu macam mana nak adjust kan. So let's see. So first thing first, just letak je on your head macam biasa. Then sebelah tu lipat sikit and pin it. Jangan sayang nak pin sebab kalau tak nanti, kalau shawl ni dia licin, nanti macam dia berterabur nanti. Then what I normally do is that dah sini pin it. And just ambil macam tu je. Okay, so ada two options, sama ada you nak ikat belakang ataupun you just nak letak balik dalam you punya baju. Hai. Okay, bila you letakkan tudung dalam baju, kemaskan, buat macam tu. Tarik, once letak dalam baju, tarikkan dia. Okay, normally belah sini I akan letak pin. Sebab shawl tutorial, satin shawl ni dia licin. Tengok juga pada kain, tapi selalunya dia licin. Okay, then from here, kalau you nak ada that flowy effect sikit, ambil dari bawah. Then bawa. Lama dah tak pakai tudung pergi kerja kan. This one I letak belakang ni. Okay, macam tu kita nak bagi flowy effect. Then tarik, ambil satu-satu. This one. Hi. Okay, so this is where you actually adjust you nak labuh macam mana. Ada setengah orang dia suka labuh kan. So dia nak juga ada benda macam bagi nampak flowy macam ni. So masa you guys tarik, okay macam ni I tarik dari bawah kan. Ambil satu-satu. And then bawa ke belakang. Bila bawa tu, dekat sini dia dah jadi macam besar lebar ni, korang tarik satu-satu. Okay, then from here you adjust. So it depends, kalau korang suka macam labuh lagi, longgarkan lagi belah bawah tu, then tarikkan lagi. So dia sebenarnya kat sini yang memainkan peranan. Kalau orang yang suka macam betul-betul ngam-ngam tu, korang buatlah ikut suka, korang punya adjust cara korang masing-masing. Okay, so this one right here, macam I selalunya bila dah pakai macam ni kan, sebab dia licin, memang I akan pin. And then this one ni, I akan pin, pakai pin biasa je, tak payah fancy pin pun tak apa. Ni, masukkan lagi dalam tu. Bila you dah dapat length that you want. Okay. So sebelah sini dah pin, sini dah pin. So kalau korang nak more secure, nak pin atas ni pun boleh. Sebab dengan tudung satin ni, kadang-kadang bila kita macam bergerak banyak sangat, kita tak sedar pun tudung dah ke belakang. So to make sure that it stays, you actually put this right here. Okay. Okay. So dah siap. This is my less than 5 minute shawl tutorial. Belakang dia memang nampak sikit je sebab dia ada saya dah masukkan. So for those siapa yang tak sempat nak tengok, korang boleh tengok balik. I akan share this on IGTV so you have an idea how actually I style this shawl. Bye!